keluar satu video di mana ada this one user, dia telah pun terkena ataupun dihantar sihir kongkang. Kongkang ni kalau korang tengok sebenarnya comel je binatang ni. Tapi kongkang ni selalu digunakan untuk sihir daripada segi tengkorak dia. Daripada segi tulang-tulang dia digunakan untuk hantar sihir. Kadang-kadang kongkang ni hidup-hidup dihantar untuk pergi ke rumah orang yang dia sihir. Cara dia hantar sihir ni melalui kongkang ialah, ya Allah, memang sangat-sangat menakutkan. Kalau korang tengok gambar kongkang tu, kulit muka dia seperti dah disiat. And kongkang ni masih hidup lagi. Bukan tu saja, ada satu lubang dekat tu, dekat tengah dahi dia yang memang dah kena tebuk dalam. And maybe dikatakan dekat bagi ruang gombak session, dekat situlah dia letak benda-benda sihir ni semua untuk hantar ke rumah orang-orang yang diorang tak suka, yang diorang benci. Kadang-kadang kongkang ni tulang-tulang kat tangan dia, kat kaki dia ni akan dipatahkan macam tu saja atas alasan nak gunakan untuk menyihir orang.